Wah. Lagi meetingnya di Halo. bio panel. Halo. Oh, kita boleh masuk dulu eh. Oh, Aku tu tu Rin masuk je join. senang. Boleh aku looting dulu. Cepat sikit. Ada. Tu Rin dah join tu? Oh, Discord lah. Aku salah buka. Aku Salah buka buka. kipas pula. Aku nak tutup kipas. Aku tekan lagi besar lagi kipas tu. Aku tekan nombor 3. Dia nombor 5 ni kita main kat map sini eh. Ha, Aku map. Pergi beli meriam ah. Eh? Aku dah beli dah. Ini kau. Ah, kau beli semua? Ha, dia boleh aku beli. Terus join. Ha, terus join je. Ha, okey. Baik. Kejap. Join kat mana? Join kat mana? Serius ah. Tidak. Tidak. Serius ah. Baru dapat internet laju. Serius ah. Serius ah. Serius lah. Serius ah. Serius lah. Aku tengok nama ke apa ni aku. Aku. Jaring besi. Apa ni? Sekejap. Ada dua. Ada dua experience. Notification dia. Party, join party eh. Kenapa aku tak boleh join? Nampak kan? Aku kononnya nak join dekat. Tak ada pun kau punya ni tak on pun. Aku ni tak on. Steam kau. Ha? Oh, aku invisible ni. Tu aku ingat aku nak join dekat Xbox ni. Oh. Xbox. Oh, no, wow. Nah. Oh. Aku tekan nama TV role ni tak boleh pula. Start join oh Steam. Aku join Steam lah. Aku try Steam lah. Saja tadi konon-konon ni. Dah Xbox lah. Konon-konon lah. Konon-konon lah. Dah Xbox lah. Macam SST lah. SST Malaya. Xbox. Macam ni saya main. Dia orang main controller pun power. Main controller? Eh, dia orang pakai Xbox kan? Dia dah SST Malaya. Serius lah? Eh, bukan lah. Sampai akaun Steam pun tak ada lah apa benda. Tu aku tak tahu. Kan, takkan dia orang main ada platform lain kat PC. Rin atas Rin. Atas sini, atas sini. Atas. Tak Rin lah. Oh. Aduh, tak ambil quest lagi. Ah, dah boleh vote kot. Dah tak ada apa kan? Jom. Rain, masuk Discord Rain. Where is green? Where is green? Bukan where is rain. Where is green? Where is green? Oh dia keluar green, dia begitu. Green. Gerim pun gerim lah. Saya tak join sini ke? Tengok orang menyembang kot. Dia kat Nico, Discord orang lain. Mana dia punya kasui tu? Oh ni depan ni. Rin ada ramai kawan. Macam aku je lah hidup sedih. Korang je lah kawan aku. Alamak. Hidup sedih. Hai. Korang je kawan aku. Sadis ya Ima. Tanda aku tak sadis we. Tua. Sadis sangat. Hey, sini. Aku pun terasa sadisnya. Even Dawish pun ramai. Aku kena ni. Tiba. Even, oh ini ya Allah. Tu dia masuk tu. Dah boleh vote. Tu kena vote 4 orang ke? Eh, serius lah 4 orang kena vote? Ya ke 4 orang vote? Tak ada dah.
Oh, dah hilang dah. Oh, dah lah. Aku lambat pun. Eh, tak payah juga je. Kita kena duduk je. Nak dengar cerita bakal kena duduk. Bakal marshmallow, bakal marshmallow. Duduk deh, duduk, duduk. Nak dengar cerita. Putus-putus kan aku cakap tadi? Sabar. Oh, ada yang putus-putus. Ah, tak masuk Discord. Aku tak tahu, Rin. I know Discord. Dah delete kau Discord ke? With the treasure's power in his clutches, Davy Jones and the Dark Brethren can move freely between worlds. Dark Brethren tu apa yang terkorak tu, yang last weh, lawan tu. Dark Brethren yang kita main nombor 4. Dark Brethren tu bukan nombor tepat. Only pirates who swear on oaths to Jones will be allowed back from the land of the dead. But that means you control everything. Scrub. It'll be the end of this place for sure. And what are we supposed to do about all this? Jones has a whole fleet now. We don't even have a ship. Well, I for one intend to get my treasure back. Even if I have to fight for something. Fortuitously, it's a speedier alternative available. You! I'm commandeering your vessel and all who sail aboard her for essential pirate business. Apa yang lagu? Aku ke? As much of a score to sell the Jones as I. Aye, it may be a lost cause, but if anyone can win a fight for pirates, it'll be Sea of Thieves pirates. Ini kerja hari nak ke toilet jap. Okay. The doorway to the Sea of the Damned was opened from this world, and now it must be closed the same way. But to find it, we need something special. Something touched by the hand of David Jones. But we ain't got nothing what belongs to Jones. Our safety all's in our pockets, eh? Wrong. Dia punya animation smooth lah. Mulut dia pun ikut perkataan dia cakap. Oh, ada buat apa tu? Oh, dia asap-asap kan? Pisap perkeris. Oh, asap perkeris. Oh. Oh, hari ni aku duduk atas kursi rasa macam lain lah. Kau terlalu bersila kan? Well, now that we have our heading, it's time we set sail. Meet me in your ship's cabin. Where and I shall be hard at work strategizing a strategy, and then forth we shall sally. Okay. Savvy? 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 PC tak masuk pula Discord. Dia dekat Teruk? Family. Tahu Discord family kot. Hai, dia buat apa? Selalu dia masuk. Listen mate, I've been thinking about what Sia Dormus said. That the door Jones open be closed from this side. Orang dengan berak ni. Tidak berak. Eh, toilet. I'm a man very much accustomed to thinking on his feet. But even I'm inclined to stock up on provisions before we set yeah. Awan dia tutup dengan tongkorak tu. Ya. Yeah. Mana? Jangan satu kawasan sudah. Oh, sudah. Nice baik aku screenshot semalam. At least nampak ah kepala David Jones kan. Ya, ni dah macam macam stack ah. Alah, tak stack lah. Kesian hari duduk seorang-seorang kat situ. Halo, halo, Rin, kapal.
Hollow-hollowing couple. But, hello. How are you? Eh, ada I'm lagi satu tau. Kalau macam kita nak main cari server sama, tak payah mati pun tak apa. Habis tu macam mana? Bila yang Halo? Naik naik atas ni. Betul. Sekejap eh. Nak tahu tak? Rim. Naikkan bendera Reapers. Rim. Macam geram gila dia. Oh. Rim marah siapa? Eh tak. Bukan tadi. Bukan kita share ke? Tu asal tu share lebih sikit. Tak sampai ni. Ambil sedut lebih sikit. Sedut lebih sikit. Cuba kau tengok Mak Emma. Nanti kau nanti kan. Kau tengok aku naikkan bendera ni. Tapi satu lah bahaya bendera okay, ni okay. Semua orang nampak kau. Oh okey, cuba kau naikkan aku tengok sekejap. Oh ada? Nampak. Esok tu nampak nama Pak An. Nama Pak An kat atas. Zero tu dah keluar tu. Tapi kau tak nampak Pak An dalam game eh? Dalam Steam. Dalam Steam kan? Kejap. Aku on aku punya. Aku impi. Aku dah on dah. Okey. Aku impi balik. Aku macam aku terus jadi gagap. I don't know what to say. Ankle. Come. Eh, pundek ni mana aku tekan? Bodoh tu apa lepas. Dah kenapa? Yang lawak ni, Mami. Mami, kau tak dapat N? Itulah. Kau nak tolak juga N. Dia macam kau kejar nak tengok. Dia nampak lepas tu, bila tu terlepas pula. Bila ke depan, dia kat belakang pula. Bongok tu lah. Aduh. Hai cinta. Ui tenang ni. Tenang. Oh rumah baru eh. Kosong. Tenang tak ada suara budak. Itulah apa yang aku rasakan. Setiap kali. Tu lah. Kalau aku nak jadi tak ada orang marah. Mungkin jiran mungkin marah aku. Ada private space lah. Tapi jiran aku jauh lah. Damn, tengok ujung tu kapal apa? Alamak. Apa jadi lag ni? Oh boy. Masuk ke JT, masuk ke JT. Dadap. Masuk. Apa benda JT? So sekarang kita nak ke mana? Tu, nampak tu. Yang janggut tu. Oh, kita ada map eh. Kita ada ni eh. Recently sighted at Crescent Isle. Jangan lecengat. Ini mission mana ni? Jangan ambil yang buku je. Yang tu aku tak ambil quest. Oh, tiga siap. Kita ambil. Patutlah aku cakap ni apa benda. Boleh buku saja. Okay. Nami dah siap kemah rumah. Udah. Oh, lega. Macam nak patah pinggang aku rasa hari ni. Tak cukup nafas aku hari ni buat kerja. Kau seorang? Buat seorang lah. Aku seorang je. Abang aku kerja. Kak Ipa aku takkan nak datang anak-anak dia kan yang macam ribut tu kan. Siapa nak jaga? Habis takkan aku nak ajak mak aku. Aku buat seorang je lah. Dah settle lah. Dah settle lah. Alhamdulillah, senang. Kalau ikut malas aku ni, besok lusa boleh tentu settle lagi ni.
Ikut malas eh. Dia sekaligus lah. Dia ikut M besar. Kalau kat dahi tu memang kejap lah. Besok lah sambung. Besok lah sambung. Sambung-sambung memang tak siap. Aku nampak cakap apa lah. Skeleton. Eh, benda ni. Kenapa jadi lag gila gila lag ni? Aduh. Tak, aku dengar suara kau okey pula. Oh, I see. Memang apa? Well, we have a war to win. Biasa dah bersila sampai tak kursi pun aku dah bersila. Usah ni. Sebutkan. Tak ada sebab sebelum ni memang duduk bawah bersila pun. Oh. Tiba-tiba duduk atas kursi pun aku nak bersila. Macam biasa kan? Oh, dia jadi macam biasa. Haa, baru aku balik. Bengong. Tadi dah lah lawan kapal tu pun rasa annoying gila lah. Serut internet ni, Mirul. Oh, jangan. Jangan. Mirul suka share dia punya internet. Bukan duduk sekali je. Ha? Well. Well. I like. Rin diam-diam tak bagi tahu pun dengan Mirul. Wow. What the. Spanyolus. Aku nak langgar mengabatu. Ah, cinta. Oh, dia babai tadi kesian dia. Dia ada babai ke? Sumpah aku tak dengar tu. Dekat sini. Ah, okey lah babai. Aku mute dia tadi. Aku takut. Oh, lagi. Lagi tak boleh lah. Tapi tu kan bukan dah sudah kebiasaan. Juga ada pulau ada depan ni. Masuk dalam tu. Ada pulau. Eh, tu lah. Dark Vader buat dah. Dark Vader eh. Dark Vader tu mungkin. Tawas. Apa tahu benda binatang? Asal kapal ni bergegar? Tu dia? David John, dia lah David John. Ini lagi style. Senyala mata dia. Face screen. Jack Sparrow. Jack Sparrow. Apa dia? David John. Eh, oh, pulau tu naik. Apa yang ni? Pulau, ada pulau mula timbul. Lepan. Okay. Eh, aku sorang juga belakang. Okey. Bongok juga aku ni. Oh, dia keluar. Dia kata belum ada blackout. Come on, blackout. Itu. Layak. Oh, lawan okay. Layak tengah naik terus. Okey. Lawan dengan kapal ini. Kena betul pusing lah kan. Tu kapal di sebelah kiri. Jom. Adalah dalam peluru. Alamak. Mana? Kiri. Kanan. Tak kena. Apa salah aku pakai ball ni? Okay, belakang kanan. Okay, belakang kanan. Ship sighted. Satu. Aku tengok bawah. Okay, saya tengok lah. Satu. Bawah tak ada apa. Nak kutip treasure tak ya? Are become one. Tu storage show. Oh, ada treasure. Oh, storage eh. Kalau nak kena ambil kena minta di sana. Satu lagi. Okey dah, settle. Oh, 25, beli chip. Ha. Nah. Kenapa kan? Ha? Eh, tak nak aku. Kenapa kan?
achievement yang season tu. Aku tak dapat. Achievement tu maksudnya level naik tu. Belah kiri ke depan. Yang dia ni tembak apa main main? Okey, dah ready belah kiri. Okey, kiri ready. Aku ready. Fire! Fire! Satu lagi. Okey, okay, nice. Oh, 25 bunyi. Aku dapat level. Aku dapat 2500 je. Level berapa? Aku tak tahu level aku berapa. Belah depan kita. Depan tak pasti berkira sekarang ni. Belah kiri. Spero pun lorak pegang meriam. Dia nak tolong juga. Tak kena. Satu lagi. Okey, lagi lagi. Belah kiri lagi. Tak kena, atas sikit. Okay, tak apa-apa. Sekejap, bawah. Okay. Pecah tak? Bawah pecah. Eh, belah kanan. Lama. Tak apa. Aima pergi ke bawah. Banyak air? Kalau banyak air, beritahu. Nanti kita orang... Ada air. Lama. Banyak air. Yang penting tapal dulu. Aku tampal dalam keadaan aku... Lemas. Okay, aku ambil. Aku tak jumpa mana lah. Oh, ni. Tapi Mirror dah boleh naik atas, aku jaga bawah. Boleh? Okey, Mirror. Haa, aku jaga bawah bawah je. One by one, the dead shall join my cause. That enough for you, Jonesy? Hey! Jonesy, siapa panggil? In my day, pirates were not so arrogant. A husk of wood and metal is all that stands between you and the icy depths. Yet, you claim mastery over the sea, oh! You've no idea what true terrors lack beneath the waves. Father, I've still got water in my ears. Rasaku nanti... Good. Whoa, apa benda ni? Tu lah. Apa benda ni? Memek, aku semua nak langgar pulau. Okay, oh, belah kiri. Okay, belah kiri. Wow. Kita keluar game, why? New market. Kita kena pergi situ? Kena pecah kan? Oh, okay. So, pakai cannon lah. Yes. Oh, okay. Yap, pusing. Ada masuk lingkaran pun. Okay, ready. Ada apa pun. Eh, tak kena. Ada kapal pula. Tembak dia ke? Oh, tembak. Nah, tembak kapal depan ni. Nampak? Ya, kapal kita kena tembak ke? Oh, bocor sini. Kejap, mana yang bocor sini? Saya boleh masuk balik tak? Dah boleh. Okey. Rin tembak lah. Mami jaga bawah. Oh, nak pecahkan dia.
Boleh tak korang tembak? Macam mana? Apa cakap? Peluru mengacau. Tu lah. Tembak dah, tembak tu. Ha tu kena. Ada kapal lain lagi tak ada kan? Dia kena tembak ke kiri sikit. Dia kena macam tembak ke arah ke kiri sikit. Alamak, kapan sengit-sengit pula dah. Aku nak lari pun sengit ke. Ya Allah, habis peluru. Nori, aku ni. Allah, aku balik ngai ke mana tu? Oh, jimat. Jawab dulu. Tak. Tu dia ni, Jet Sparrow ni, Pak. Oh. Eh, the heck, kau kenapa siang? Eh, kau jangan balik turun ni. Coy. Okay, dia dengar kata. Dia dengar kata. Dia pandai. Dulu tak cakap dengan kau. Watch. Kemat lah. Oh, belah sana. Bukan. Itu bukan. Itu Leno. Okay, mother. Nori, aku ke bawah. Aduh, fort on the dam ni tembak. Patutlah. Lah, ya ke? Paksa aku turun bawah ni. Kau ada bawa air sebenarnya. Tak ada apa. Haa, tak ada apa. Nori. Kalau aku tak boleh, nanti aku panggil. Alright. Nanti aku help. Aku help. Sekarang ni okey lagi. Tadi aku tengah repair atas ni sebenarnya. Oh saja, tengok atas kot kot mana ada bocor. Oh, belana. Oh, besar juga bag dia ni. Kopak-kopak kapal ni. Tengok je lagi kopak tak atas ni. Tak ada lah. Okay, ni. Anda buat... Berapa pendaftaran untuk sesi bulan ini punya tu? It's about to end. Pak An, kalau bapak An buat janggut sini, okey Pak An? Oh, nice. It's nice. Ni orang tua ni apa yang dia tembak? Aku tak tahu. Kapal. Oh, kapal sana tu. Dia aim kapal. Ni dia tu. Kita aim dia tu. Rangkat tangan dia. Ke bawah. Eh, dia bunuh eh? Oh, tu Emma bunuh eh? Saya okay. Tak tekan apa-apa pun. Tertiu okay. Belah kiri. Saya kat bawah ni je. Mana Jet Sparrow tu boleh bunuh juga? Yang tu boleh. Ui, tak nampak ni korang kena pandai-pandai agak ni. Terus je, jap. Pak An dekat kan tak ni, Pak An? Aku try. Pak An ni, jauh sangat. Kena tak. Kena. Nice. Oh, alah. Aku nak rapat tak boleh sebab ada lingkaran tu kan. Aku takut tolak nyawa ke apa ke. Kita ke... Boleh tembak kan?
Okay. Siap tengok. Tembak. Ke kiri sikit eh. Kiri sikit. Ah bukan, yang meriam tembak ke kiri. Okay, hantu. Dah. Nice. Dia ni tembak aku kat dah. Oh, kau meletup. Oh, tu sosit ke point. Jack Sparrow. Aku rasa ni ada dalam Kraken nanti tau. Oh shit. This is the sky for the vision of the region. I'm the tu, tu, tu. Depan, depan kapal. Okay. Eh, kita kena pergi bawah kepala division tu. Ah. Itu ayat dia kata? Search the sky for the vision of David Jones. Under his cloud, you deny. Your destination, your fate. Ni ni, belah kanan ni. Tak tembak eh? Oh, nak termasuk. Sekejap, sekejap. Aku pusing balik. Eh, habis dulu. Oh, damn. Tembak ke kanan sikit. Ke kanan sikit, Rin. Dia kau kena macam kapal tu ke depan, kau kena ni sikit. Kena. Okay, kena. Oh, habis ya. Oh, David John ke depan. Alamak, peluru tinggal 8 je tu. Oh, ni kat sini ada 15 ni atas ni. Okey, ada. Ada 15, ada 13. Oh, ada 5. Depan ni. Division depan ni. Eh, tak tak. Division sini. Ni Black Pearl ni. Black Pearl, Black Pearl. Bukan. Oi, atas kapal ada orang. Ada kapal. Atas kapal ada orang. Ada binatang, ada binatang. Aduh, kena hoi, coy. Aku rasa boleh hook kot trip ni, chest ni. Sebab kita dah tak ada supply. Ha, okey, aku pergi, aku pergi. Dia panggil aku tu. Kan aku kena besor tu. Aku tak dapat tengok atas tu sebab aku jaga bawah. Oh, tapi kalau tak bocor ni atas. Tak bocor tapi takut bila aku naik je dia bocor. Oh baru. Ha kan macam tu. Ha kan dah bocor. Kau tengok. Aku baru je ni. Aku je naik. Mana Black, mana Black Pearl tadi? Oh sana. Aduh boleh boleh hook tak? Jauh eh? Ha jauh. Dia aku try pecah kapal ni tu. Aku baru je naik. Dah bocor. Takpelah aku duduk je lah kat bawah ni. Ini adalah tempat aku. Ada binatang. Ha? I'm a calypso. Okay dah. Belah kanan. Oh, yeah. You can do it, everybody. Try hook treasure kalau ni. Saya tak ada. Dah hilang lah, dah hilang. Okay. Ni mesti ada barang kot. Ha tu, hook. Alah, terlepas tak. Naik anchor lah, Anchor. Sebab kita tak ada supply. Tak ada supply. Aku ambil jap. Mami dah turun lah. Tak. Oh, Mami kat bawah. Mami kat bawah? Turun mana? Saya dekat pohon ni je. Saya tak turun dalam air. Saya turun bawah kapal je. Allah, masuk dalam. Oh shit. Aku duduk kat bawah. Aduh, aku yang kena. Apa hal ni? Ada binatang. Binatang masuk kapal. Ada binatang. Binatang kat atas aku, kat bawah kena karen. Dah lari nak bunuh dah. Lebih baik dia bunuh. Tembak. Tembak ni batu tu. Tembak ya. Everything is okay. Tembak ya.
Dah habis dulu. Real tekan. Okay, dah balik. Okay, kan. Bocu. Wes, cuba bocu ke sini. Tak boleh, tak kena. Dah kena pergi sana balik. Okay, ya, aku lah. Ada kapal lagi. Belah sini. Hey, shy. You can do it. Kita buat pusing tu okey kot. Apa? Buat yang pusing-pusing. Pusing satu tempat. Aku dah bawah lagi. Oh. Aku ada tiga. Bawah ni ada peluru lagi ni. Sekejap aku tembak kapal hantu ni. Kutip supply kan. Alah tak ni pula aku rasa terkencing lah. Siap lah. Aircon sejuk. Tak apa, jaga dulu. Aku lari pusing-pusing kat sini. Macam orang nak terkencing kan, dia tahan kencing kan. Dia jalan sini. Dia tak boleh duduk satu tempat tau. Ya, asal warna merah. Fa'al masuk. Alamak. Fa'al masuk? Dalam. No. Warna merah. No. Aku termasuk ni. Dalam dia tu. Oh, tu masuk dalam tempat tu. Yang mau tolak siap je. Angkat tu yang. Tak. Jadi aku keluar. Oh, kapal kita pecah. Jadi pecah-pecah. Ah, jadi aku keluar ni. Sebab tu aku tak nak tangan merah tadi tu. Get out from there. Get out. Move. As you can see. Allah. Mana lagi bocor siap ni? Okay, Rin, tembak kapal belah kiri ni. Woi, itu black pearl. Jangan tembak. Woi, itu black pearl. Oh, bukan eh? Ah, bukan. Ni yang terang ni. Terang. Oh, yang terang ni. Tak ada yang terang ni. Saya mana yang tahu. Ya, asal tak kena ni. Benteng ni. Oh, musuh. Eh, turun bawah siap. Hah? Tuh, apa yang terbakar aku ni? Raju gila je kan. Dah tak ada peluru dah. Kita kena pergi ambil barang. Kat atas ni ada, atas ni ni, bawah ni ada, Rin. Kat bawah ni ada sikit. Tak banyak lah, tapi boleh lah. Tapi tak ada. Siapa turun kain ke? Tak ada kan? Aku turunkan dalam mimpi. Dalam apa? Ha? Dalam mimpi. Okay, blanket boleh hook tu? Boleh hook benda ni nak. Okay, jejak Rin try. Karin. Okay, go. I'm certain it haunts him. Takut perlukan sekarang ya. Belakang Karin, siapa dia? Dia hook tadi ya? Okay, dah, nice. Pasti belakang Karin bukan mami. I'm not there. Dah aku nak. Kapal tak gerak batu lah. Belakangan. Oh, bye-bye. Okay, mati satu. Tengok ada treasure lah. Alah, tak ada. Okay, siapa hook? Okay, kita bagi. Aku rasa statue kena pecah kan ni. Aduh, sakit aku. Statue eh? Boleh jap. Ah ni, kapan ni boleh tembak lah kalau mana tu ada orang. Don't let them repair. Aku tengah repair kot. Destroy the statue quickly.
Tak apa. Kau tembak je aku cover. Dah pecah, pecah. Tu ada bar- eh. Ada treasure lagi eh? Ya, ya. The living will never outnumber the day. Oh, kutip barang mana pula? Kutip barang apa? Statue dia main spawn tempat-tempat lain tu? Haa. Haa, dia main kat tempat-tempat lain. Oh. Kau record tak? Apa? Kau record tak? Record. Okay, good. Yeah. Sebab aku tak nampak apa apa jadi kat atas. Nanti aku boleh tengok tengok ni. Layar patah. Apa? Layar patah. Okay, okay, naik. Aku ambil kayu. Eh, kayu empty. Damn. Oh, atas ada. Eh. Oh my god. Sorry guys. Sekenin. Pada goyang-goyang apa aku mabuk ah. Mesti aku ni. Ada tak? Ambil. Yes, dapat. Nice. Okay, great. Pergi apa lagi? Oh tu, statue dengan ni. Statue belah sana. Oh, yang warna gelap tu Fairy of the Dam eh? Okay, aku on the way pergi statue dia eh. Dah teruk ke back to me kapal? Okay, dah. Berapa? Dapat 10 blue chip. Aku dapat. Sebab naik ni ke? Ke turun kain ke? Tak ada. Tak ada. Engkang tak. Oh, depan ni ada barrel. Okay, dalamnya ada. Semua. Oi, kau masuk dekat tu apa? Oi, hai. Tumpang tidur kak dekat sini. Ngantuk, sana boleh. Kena buat kerja. Cuma tidur eh. Dia kata kat sana kena buat kerja. Masuk dia kat Captain, baik. Kejap. Tembak. Okay, mana? Saya tekan. Alamak air. Wah, kucuk. Oh, help. Sorang tolong ambil air boleh? Okay, kau. Aku dia. Terlalu banyak bocor. Oh my god. Siapa kita dah nak tenggelam? Kalau tak boleh, beritahu lagi eh. Tidak, okay, aku ambil air. Haa, ambil air. Okay, thank you. Oh, biar Rin pegang kat atas. Rin kat atas je. Okay, thank you. Belah kiri tu boleh tembak, Rin. Sabar. Okay, dah mirror. Dah? Haa, dah. Ni, aku dah boleh situ. Oh, kena dulu. Hai, sebab terlalu banyak kebocoran. Hai, tak kena yang nombor 3, oi. Hai. Ada haiwan je? Haa. Kita punya kayu pun tak banyak tau. Aduh, aku kena karun lagi. Siap karun. Iyalah. Kayu ada di atas tau. Kayu kat atas ada. Ya, hantu tu. Dah. Okay. Ada barrel aku dah. Tak dapat ni. Look out. Satu. Dua. Tiga. Perjan tak kena. Tengok lagi. Oi, senang dalam. Alamak. Okey, depan tu ada barang hook. Belah kanan. Depan tu ada apa? Ada barang, ada hook. Lepas tu Ray, kau tembak statue belah kaki kanan tu. Yeah. Ash. Tak boleh eh? Dah, tak dapat. Alamak. Zero tu terlepas. Tak apa-apa, kita. Jangan ajar, jangan. Nanti Pak Encik saya, dia hari yang cik ini. Ui, sakit. Aku ambil kayu je kot. Janganlah kacau saya di sini. Dekat harpun belah kiri ada kayu tau, 23. Sekejap, biar yang ada semua. Ya, aku try tembak statue eh. Okay, tembak je. Try. Ya Allah. Peluru. Bye. Oh shit, peluru habis. Oh. The true power of the Sidus. Ah,
Habis ni ke belum? Masih ada lagi kan? Masih ada haiwan, masuk ni, masuk ke sebuah-sebuah. Life as you know it. Oh, kena Karen. Karen ni? You'll soon have nowhere to sail. Dah mati dah. Haa, okey. Aku dengar Karen tu lah, mana? Ambil Captain kot? Ya, dia ni. Oh, kena lagi sihir aku kat bawah. Sorry. Terpaksa tembak dia. Aku kat bawah kena Karen. Tak kau biarkan dia. Okay, boleh lah. Oh, nice. Kena tu. Alright. Yup. Tak lagi, aku tak ada duit lagi. Mungkin sebelum 22 lah. Alah, turun lagi ya? Dia tak bayar. Kenapa? Dia, dah bayar belum? Nanti dia repair boleh. Bawah ke? Sekejap. Dah habis tu. Ni, atas ni ada. Aku tak tolong tembak. Tak apa. Ada. Oh ni, cannonball. Okay. Cannonball aku tak jumpa. Okay, dah. Settle. Apa hal aku? Pakit. Tak naik gini, geng. Mana ni? Tembak. Okay, statue dah. Statue tu? Mana statue tu? Tak ada dah. Eh, pembantinya. Ambil. Dia punya tak buka lagi, 25. Tak buka apa? Soltis Rain 25 tak buka lagi. Calypso. Itu warna hijau, asal hijau. Ha? Korang open kan? Betul tak? Korang open kan? Dia punya close. Dia kunci lagi. Oh damn. Tapi equipment. Oh. Ha, dia kunci. Aku ni buka dah. Look out the sea ni. Sebab Rain tak main nombor 3 lagi, salah dia. Oh. Ni membazir gila siap. Takkan aku nak main 2 kali. Tak apalah, nanti kata mahu busy kau. Boleh tak? Ni yang ni main tertembak je kan. Kita orang pun nanti main lagi. Ni dah habis ke ni? Statue dia? Banyak lagi ni. Belum masuk dalam ni. Mana statue dia? Was to not in with words. Was to not the in with words. Marcello. Pale. What you doing? What is it? I'm holding the pistol. Mamma mia. Marcello. Mommy, this is how you hold the pistol. What? This is how you hold the pistol. Ada lagi video di bawah. Okay, pin ada. Ni ada peluru meriam tau, dekat barrel depan ni. Shall be left to mourn his passing. Do you see where your courage has led you, Jack Sparrow? And your friends here and home. Masuk dekat Kota Blue. Aku nak... Ya, lagi ya? Kota Blue ni ya? Aku masuk dalam ni. Uyo. Oh, geng datang. Oh. We shall sail together. Apa dia? Bunyi apa tu? Uyo. Allah, aku tak bawa kapal. Hujan pula dah. Orang tengah kuat ke? Pali. Sorry. Apa yang pasal ni? Kau tadi ramai-ramai kau tak nak datang, ni pun kau nak datang. Kita nak kena tembak ke benda tu? Tak tahu, ni tak tahu kat tengah tu. Ini kapal kita ni, kawan kita ni. Yang Pendragon tu, Captain of the Dan.
Dia dah perlu tak banyak. Dapat yang kuk. Bukan. Ni team ni. Oh, datang lagi. Oh, damn. Ya, Asian Dragon ni kapal kita tau. Geng-geng kita. Ha, ya, Asian Dragon. Yang ada logo kat layar tu geng kita. Kita cuma tembak yang kapal yang goyak je. Teruk saya dengan tembak. Bapak dia. Yo. Bapak dia. Oh, bagus lah. Time ni hujan tak banjir. Ha, dia kalau story dia tak banjir. Itulah. Oh, jiru tu layar tengah naik habis. Aku sudah. Dan aku tak tahu aku nak tembak yang mana satu. Jadi aku letak balik lah peluru ni. Tembak yang layar koyak-koyak tu je. Yang layar ada logo tu jangan. Tak apalah, korang je lah tembak. Aku dah bawa jaga mana yang bocor. Tak ada lah. Siapa yang takut basah? I like go in. Okay, jaga belah kiri. Yap. Tambah. Okay, aku tengah pusing. Tambah. Sampai. Fire. Wah. Okey, mat. Oi, kerasnya. Memang keras sikit kot. About my locker. I'm so keras gila dia. Ha. Ni kepala yang keras. Ya, pasal tembak 7 kali ni. Tak kena tu aku tembak. Mati tu. Putih. Rin, layar depan full kan? Rin buat apa? Rin? Buat apa Rin? Kotak-kotak. Sabar. Saya nak cook kotak mana ni? Apa ni? Mana ada kotak sini? Dah sampai. Oh, ya ke? Kau boleh aim keys. Okay, lo. What you doing? Marcello. Mamma mia, Marcello. This is not how you hold a pistol. Roberto, look at Marcello. Aku ke depan ke belakang takut ada yang pecah. Kita tembak. Ta kat mana pula lah yang pecah ni? Hai mate. Oh mate. Hari ni belah kiri ada barang. Eh mana? Where's mate? Oi, aku mati. Siap. Hello, Rehu. Wait. Okay, dapat. Alright. Oh, dia datang lagi. Oh, okay. Wait, Mike. Hah? Mike ring ke? Bukan lah. Mami ni. Kenapa ring punya ni jadi kuat patut bunyi dia? Suara Mami kuat sangat ke? Tak sering dengan suara ring lagi. Oh, ni Rose. Oh, ni Rose. Itu Monista. Haa. Kan? Yang tu flame of heart. Weh, Marcello. Oh, Rin dapat combination tapi tak open dia punya. Macam damn je tu. Alright, kita kena rasanya bila dulu. Bila Rin main nombor 3 tu, dia auto buka kot. Auto siap kot.
Sebab sebab dia kira kan. Dia suruh masuk dalam kan? Ha, dia suruh masuk dekat rumah apa tak. Okey, naik ke layar depan. Dekat rumah. Naik ke layar depan. Okey, on it. Siap, tengok bawah. Merci tu. Damn. Tengok nampak pintu tak? Aku tak nampak pintu. Okey, nampak. Aku layar aku kosong kau. Bagi tahu kalau nak buka apa. Okey, okay, aku rasa kat sini kot. Kat sini je. Ha, sini tu. Nak ikut ke? Nak ikut. What is it? Not you hope. Lepas tu kita turun. Kita turun. Bawa makanan. Oh, bawa jatuh ke bawah aku. Tak sempat nak bawa makanan. Aku betul aku tekan keluar aku punya steam kat ni. Pakai sniper lah. Bawa turun makanan, bawa turun. Nak bawa turun makanan ke? Tak tak, bawa makanan ni masing-masing lah. Tekan ni lah. Bawa makanan dalam backpack masing-masing ya anak-anak. Masuk sini ke? Oh, naik sini kot. I don't know, I'm not sure. Oh, sini. Sini ada tangga. Eh, tangga pula. Mana? Mirror, take jump. Mirror? Dah dah, boleh. Oh, laju Mirror. Macam berani tapi sebenarnya tak aku kenal sangat. Jadi macam ke depan lepas tengok Pak An tak ada, aku patah balik. Sini. Pak An? Jom. Aku Pak An. Eh, sial aku memang jahat. Mek tiba-tiba ni, toys. Oh, FPS aku drop siap. Rin, masuk Rin. Sabar. Naik. Cepat. Kejap, bantu Rin. Rin dia sesat. Bukan sesat, internet lag, sabar. Kira sesat dah tu. Eh, ada orang. Sini jap. Ya. Oh, jenuh. Ternampak pula. Jenuh. Lagi senang nampak jenuh dia, cerah. Ya, tu. Terus. Lepas tu pergi sini. Ya? Kak, tak penat ke kak pegang mulut tu kak? Lilin tu sampai saya kelangan kak. Sini. Mana? Eh, mana kau? Mana? Atas. Oh, atas. Oh, Rin salah pusing. Atas mana? Mirror tu sana lah. Aduh, pusing dia balik. Sini. Ya, aku betul balik. Kau naik atas tu tak bagi tahu kat mana. Oh, tu. Rasa aku jalan dia... Betul lah lalu sini. Rasa aku jalan dia serik je kot. Oh, gitu. Tak betul lah kita lalu situ tadi. Tapi tak nampak apaan atas situ. Okay, sini ada general. Eh, general lagi? Wow. Nice. This is very good. Jom. Oh, cepat sangat. Oh, Singapura. Sabar, Pak. Ni ada favorite zero tu dengan AMI. Dia pula yang tepat. Ah, iyalah. Mana ni? Turun bagi aku dengan Miro jalan dulu. Ah, go. go. Favorite korang tu. Ha. Lepas tu. Okay. Alright. Sekejap. Tengok dulu. Oh, lompat sini kot. Mana? Dekat air terjun tu. Ah, okay, betul. Allah. Oh, okay, bye-bye. Hah? Tak betul, teruskan je. Oh. Okay, dia lepas lah. Oh, aku pun lepas. Macam lepas? Damn lah. Lari jauh belakang sikit. Petul shift. And... lompat. Miru jatuh. Tapi nanti tu lompat tau. Tak bagi tu lompat tau. Jangan tak lompat. Aku rasa tak boleh tekan shift lah. Sebab shift aku dengan space tu dia tak detect. Dia macam bila tekan space tu dia tak lompat kan? Ha. Aku macam tu lah. Maknanya kita bukan setakat share internet. Kita share keyboard sekali. Oh, oh yeah. One shot baby. Let's go.
Weh, kejap Rin. Kejap Rin. Lompat tau, lompat. Lompat tau. Oh. Lompat tau, make sure lompat. Monster kena lompat. Jangan tak lompat, dia jatuh. Kau tu, Rin pergi mana? Pendat lah. Ni, ni dekat bagian. Aku berpeluh tangan aku ni. Ya tu. Oh my god. Oh my god. Oh, okay. Sekejap. Okay, lepas sini tu. Lepas sini dulu. Sebab sini masa susah sikit. Ini lompat tekan F tau. Ha? Tu, nah, lompat tu lah tangga. Terus tekan F. Okay, yeah. Dah sebab. Oh, ni. Okay, Zero tu. Go. Aku belum dengan aku. Zero. Oh, okay, nice. Bro, yeay. Pak An kena kat belakang. Pak An kena duduk belakang ni. Aku. Okay, go. Mana nak lompat? Go. Jap. Aku jalan sikit-sikit tu. Zero tu jalan. Okay, naik atas. Lega. Lega. Tinggi lagi, siap? Kalau nak join Rose Brown. Kamu nak join Rose Brown? Dia dah ada couple lah. Eh, pasal? Ada apa? Kena? Mana? Ada tinggi. Kena tinggi ke? Kena? Oh. Kalau lima, ikutkan ya? Macam story ni, korang boleh, kita macam boleh habiskan jenis dia kan? Okay, turun kot. Turun. Turun. Oh, air ke? Lah, kita follow je. Takut ada jenis tu eh. Pak An sini main jenis. Mana? Sini. Oh, ni lah. Senang jenis dia, cahaya. Asal aku baca tak habis gini. Lagi satu jenis. Okey, haa. Sudah. Dia ada 10. Alright, lepas oh, 10. Naik atas. Dia tu, come here. Oh, come here. Right. Okay, jumpa jenayah yang kelima. Mana? Oh, tu. Wah, lag pula. Okay. We'll be fine, mate. Just get inside that spire. Just get inside that spire. Contract right. Aspire? Okay. Tu eh, Pak An ambil tu. Ya, aku ambil tu. Oh. Okay, food 5. Nice. Jom sini. Sekejap, aku jalan sikit-sikit. Takut. Oh my. Jom jalan. Aku lekang. Naik tangga ke lah sini. Bapak tinggi. Oh my. Oh, kat sini ada makanan. Ambil. Dead man chest. Kat sini kena ada benda lawan tau. Oi, spoiler. Ha ni? Dead man chest? Ha. Sekejap, kalau aku tu... Oh, ni. Aduh. Eh, oi, lawan sial. Dead man yang kena matiin guna dia ni. Eh, sakit siap. Oi, damn. Aku nyawa tengah sepau. Awal. Okay dah. Mau mati. Coy. Ada info sakit. Dia kan di video ni kan kerjasama dengan government ni. Kerjasama apa? English. Kan yang kita tengok cerita dia tu kan bergabung dengan ni. Spanish ke English lah aku ingat. Attack the chest. Attack the chest? Oh, dia nak berserang chest? Protect the chest. Apa? Chest ni sepatutnya tak boleh ni. Oi, benda peti siap. Oi, dia. Oi, sikit lagi ni. Ni ada luar ni. Sebab kita pakai pedang. Aduh, sakit coy. Coy, sakit coy. Eh, sial hilang. Ui, bahaya siap kalau kena. Tak benayar menahan. Oh, belakang. Aduh, sakit siap aku tengah ni.
Eh, sakit lah, bodoh lah. Fokus kau. Eh. Asyik. Oh, kunci. Sana, sorang lagi, sorang lagi. Dah kunci, kunci, kunci. Dia jatuh ke kunci punya. Wow. Ada apa dalam ni? Tu, rantai tu. Aku ingat jantung. Bukan boleh ambil pun. Oh, kira tu tembak tu. Oh. It's just good business. It's just good business. Run, run to your ship, you're gonna spire to life that we're below. Kau turun bawah. Kena pergi kat kita punya kapal ke? Sini sini, tunjuk kat sini. Tak, sini tak boleh ambil ke? Tak boleh, tak boleh ambil. Tak ada tekan, tak ada keluar F pun. Terjun sini, terjun sini. Apa tujuan ambil rantai? Kapal kita belah kiri tu. Belah kiri. Kita tengok kapal kita belah sana. Oh, damn. Ya Allah. Letup. Korang tak jatuh. Korang tak terjun terus ke? Eh, aku jatuh ni. Lari, kenapa terjun tepi tu? Kan ada kayu tu, tujulur tu. Terjun kayu tujulur tu. Tak rasa ingat ke air pun dia. Sebab tu dia bagi, sebab tu dia bagi kayu tu tujulur. Oh, air, okay. Tapi air tetik. Air tetik. Tentu. Tak sempat, selamat hari. Maafkan saya. Sorry, Rin. Seorang pada kru kita terkorban. Nampaknya. We need to move on. Untuk mic aku, dengar tak suara aku? Apa dia? Tak, aku tadi tutup aku punya mic tapi aku nampak aku punya tu menyala. Tutup aku punya team punya. Aku tutup dekat aku punya. Tak, tak, dia tengah naik. Sepatutnya tengah naik lah. Tapi aku nampak bila aku cakap, aku nampak benda tu menyala dekat, dekat nama aku. Oh, tak pasti pula. Tapi korang tak dengar. Mungkin lah. Tak tahu lah. Okay. Rin kat mana? Sekejap, Rin tak masuk lagi. Aku duduk bawah dulu. Okay, Rin kat kapal. Okay, nice. Oh, try. Emma, kalau nak kayu, kayu banyak kat atas tau. Okay, okay. Oi, kau kena tembak. Sari, tembak. Wow, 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 wow. Warping mag. Tu, belah kanan, David Jones. Oh, damn, serious. David Jones, you are motherfuck. Okay. Mana cut? You mother cut. Kayu patah. You mother. Tak, kau nak bawa eh? Okey, kau bawa. Aku ambil yang ni buat bawah. Ambil supply yang ambil supply yang depan. Mana supply? Okey, aku jaga. Eh, tolong aku kat bawah. Okey, kau pergi tampal dia. Aku bang air. Aku tak nampak mana yang bocor. Cari je, nampak bubui. Rin, bubui. Kanan. Oh ni. Banyak oi. Okey. Okey, dapat. Ambil ini. Lepas tu belah kiri pula. Alamak, aku terbang lah. Okay, dah aku. Tak tahu. Aku belok kiri. Aku belok kiri. Aku tak perasan bawah ni. Tak apa. Kita kumpul dulu, Mariam. Emma, dah boleh eh? Aku nak jaga Mariam. Mana? Haa, dah. Jadi, nak supply. Aku pun supply tak? Dia pula tak ada lah. In case you're wondering, which I do. The jewel, lah. Okay, hook belah kiri eh, ready eh. Belah kiri, Rain. Rain, belah kiri, Rain. Oh, Rain lah.
Rin, belah kiri Rin, Rin. Pakai kipas lah pula. Sejuk sangat orang aircon ni. Sam kena. Okay, ambil cepat, ambil cepat. Ambil cepat. Okay, Mak, yang aku turunkan ni semua kayu, ada kayu dengan buah tau. Kalau aku nyawa kau tertolak. Terima kasih bawa kan. Ya, terima kasih. Saya sangat menghargainya pun. Silah tu Davy Jones. Ini apa? Wah. Ada lagi? Who? Tak ada. Ah tu belah kiri. Okey, belah kiri. Kapan ni gerak tak gerak? Uyuh. Gerak, gerak, gerak. Oh. Okey, tak boleh lepas. Tering kosong aku saja biar kosong. Cuba nak wait, tak ada. Aku gerak lagi lah. Siap, aku tak kena. Sekejap, aku ambil steering balik. Mana sisi ni? Lampu. Bawa okey, Mak? Okey, okey. Kalau tak okey nanti, aku jadi home! Okey, Rain, Rain ambil supply. Top anchor? Tak kena apa? Hai. Dapat. Bawa sikit, bawa sikit. Okay. Okay. Mana Davy Jones? Oh, M dapat. Dapat. Ah, ambil, ambil. Okay, ready meriam kanan eh. Ready meriam kanan eh. Right. Ready meriam kanan. Okay, ready meriam kanan. Kanan mana dia? Kanan, kanan, kanan. Kanan. Fokus tak? Alamak, jauhnya. Anca lebih fokus tu. Kanan, tak tahu kat mana. Anca lebih fokus. Tolong, dekat ni. Eh. Kena tak? Tak, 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 tak. Dia, dia, dia. Tak, tak, tak. Kita patah liat. Tunggu sekejap, tunggu sekejap. Okey, dapat. Oh ni kapal Rose ni. Morningstar. Lagi apa lagi ah? Rose, Morningstar, Rose, Asian, Morningstar, Asian Dragon. Asian Dragon. Yang tak ada kapal lah. Macam Shawbaker tak ada kapal. Yang kanan ni, kanan ni apa? Mana? Rose? Betul kan? Yang kanan depan ni. Hitam. Ha? Kiri ni Morningstar. Tu Rose, Asian dengan Black Pearl lah. Tu je. Oh tak tak. Ini bukan Asian ni. Yang kanan ni. Ni Pentrag apa tu? Pentre. Oh, Pentagon. Ah, Pentagon ah, yeah, lah. Yeah, Asian kan? Dia kan? Bukan, bukan, bukan. Oh, bukan. Yes. Betul tinggi dia tembak. Tang. Meriah je atas tu. Oh, dekat. Tak apa, Ima, aku naik je. Kalau kalau ha, naik, lah. Ha, naik je. Aku naik kan kejap lagi bocor bawah dah. Nak kena turun bawah lagi aku. Tak apalah, aku duduk juga. Cuma aku rasa macam meriah kat atas. Tak apa, naik je. Ah, kakak, kalau kena tembak bo ni. Kak aku turun. Tu. Kiri. Nampak aku baru je nak naik. Aku tak naik pun lagi. Dah bocor. Oh, kapal kita pun tengah tembak. Apa? Kapal lain tengah tembak. Apa? Tak, kapal ni apa? Captain of the Dam semua tengah tembak. Tak lepas ke? Okay, ready belah kiri eh. Dia nak sampai, dia nak sampai. Dia nak anggar gitu. Kau pusing, kau pusing belah ni, belah-belah kanan. Sekejap, tengok pusing, tengok pusing, tengok pusing, tengok pusing. Okey dah, jangan pusing sangat. Straight balik, straight balik. Oh, hancur. Yes. Belah dua, sebelah dua. Ambil chest dia. Aku hantar, aku hantar air kat kapal dia. Kapal dia tenggelam pula. Mana kapal dia tadi? Tenggelam lah, belah kanan ni. Boleh hilang. Tenggelam tu. Aku campak air kat kapal dia. It's a logic, it's a logic. Oh, level 70 lah. Oh, begitu. Aku tak ambil. Oh, tak ambil.
Ever. Aku rasa kita kutip barang-barang dia. Ini jual banyak banyak duit ni. Banyak harta dia. Tapi ni semua storage je, bukan. Ah, tapi jual storage dia. Yang jenis macam ni boleh jual. Ah, storage ni boleh. Ah, curi-curi ni boleh jual. Sebab kita okay. Main apa? Storage hijau ni. Ah, belok ke kiri, ambil yang belah sana. Ikut. Sebelah kiri pun ada. Hmm. Tu nampak ada hantu. Jauh. Kita jangan tiba-tiba hilang kita sudah. Ambil. Oh, kapan ni? Muncul kapan pula? Kapan ni? Belah kanan. Weh, kapal apa ni? Kapal apa tu? Mana? Black flag. Oh, tu lah hati. Ni apa? Apa black ni? Black pearl dah duduk balik. Oh, masuk kanan lah. Kita ke kapal dia. Jom. Ah, masuk kanan? Masuk kanan. Sebab kapal dia tak gerak. Kapal dia sini dulu. Nah. The Black Pearl. Korang punya accommodation ada dalam tu? Yang Black Pearl punya ada? Ada. Masuk okay. Dalam kapal dia lah kot. Apa dia? Apa dia yang dalam tu? Journal? Tak. Korang beri cash. Kan? Letak situ Black Pearl je. Mana? Haa. Dengan nak screenshot sekali dengan Black Pearl. Lambat. Tekan F12 tadi lambat. Discovery Jet Journal about the Black Pearl. Mira lupa. F12 ada. Dalam Black Pearl tu ada banyak tak, journal. Tapi ada tali. Dalam aku, macam buku journal dia. So, kita ke journal kita dia. Kena pergi kat sana. Haa, kena pergi sana. Okay, dalam tu pergi, banyak journal dia. Pergi dekat-dekat lepas tu kita anchor. Okay. Kenapa aku macam nak sebut anchor tu macam payah? Anchor. Dia macam tiba-tiba tekak tu macam... Sejuk. Sejuk tadi. Aku turun untuk aircon aku. Sian M. Sian M eh. Nak turun ke anchor ke? Anchor. Aku anchor. Alright. Okay. Hai. Aku masuk ayat tengah Allah. Mana? Wah, kapal dia buka dua siap. Sekali aku naik atas. Oh ni ada jenis. Oh dia pun ni. Mana jenis? Atas. Depan. Oh first time naik backpack. Oh first time eh. Satu. Kat atas ni pun ada. Dekat mami ada. Ah jangan gerak. Okay, jap. Kau jangan gerak. Oh mana tangga? Oh ni. Jangan gerak. Oh lawa siapa kapal dia. Kat atas ni. Mana? Ni. Okay dah. Satu. Satu. Mana orang ni? Mami. Dua. Dua je? Haa, dua je. Ni kat Emal kat sini tu ni. Zero tu. Ya, asal dia tak dapat satu lah. Zero sini. Haa, baru dapat. Selamat sikit kot tu. Tak habis baca. Ni satu kat sini. Alright. Haa, kat sini. Okay, dekat Rian ada satu. Haa, kau jangan gerak. Tunggu dulu. Bawah. Okey. Oh bawah rupanya. Okey, kat atas tiang ni, bawah. Alright. Ada lagi bawah? Ke tak ada lagi? Mesti ada lagi ni. Ada. Dia dalam dia tulis semua dalam kapal. Depa semua kan. Cepat sebelum dia bercakap. Mana? Ada kat bawah. Ada punya captain nak. Mana bawah tadi Irin? Bila captain tak pergi lagi. Bawah sini. Kapan? Ni kat aku. Kau mana buat? Oh, okey. Oh, ni dah. Oh, dah. Oh, cik ni dah. Orang pun tak habis jahit lagi. Nombor kita bawa tiga kan? Ni ada kat ring. Mana kau? Atas. Ui, takkan nak cakap apa? Serius tak? Remember Jack. Satu lagi. Satu lagi. Oh ni Ania.
Dekat atas, dekat sini. Oh, ni. Okey, selesai. Ye, dapat 5 semua. Mami? Yes. Habis dah. Mira, habis dah. Asal kapal dia tak ada tulis nama Blackpool lah. Aku pun tak buka aja, dia macam lah. Kena buat nombor 3. That's a tempting offer, Captain. My place is here. Protecting the seas from the likes of Davy Jones. Nampak muka dia rasa dia sengit. Perempuan ni wujud dia. I will take my leave. Ya, yang aku, yang aku nak sangat terus. Tidur tu. Mana? Oh, ah, Rido. Jack Sparrow. Jack Sparrow. Please accept my love. Jack Sparrow, please accept my love. Lima daripada semalam mengharap. Eh, Johnny dah handsome tau. Rido, Johnny dah handsome tau. I like Johnny Depp. Johnny Depp, would you marry me? Tiba. Tak tahu pun. Pak Ai? Nak ambil Sparrow? Ambil lah. Bila tu nak ambil Sparrow? Ha? Janganlah, Mami punya. Okey. Ni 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 ni, dia ambil ni. Ni okey juga. Dia dye rambut dia warna putih. Tak nak jeruk tu. Ah, dia ambil mirror je. Mirror single lagi. Kau tak payah nak beli sangat lah mirror. Kau tak payahlah, tolonglah. Kau tolonglah jangan buat blur-blur kau. Tolonglah. Kesian larian tu. Dah biar, sorry je. Apa, apa kita kena duit? Oh tak, dia tengah tengok something. Johnny Depp ni Mami punya. Berapa sini kira tu? Oh. Time to get back your own ship, savvy. Kau halau, ngajar kau, pukul kau. Ni treasure apa benda sebenarnya? Apa? Tak tahu. Treasure apa sebenarnya? Tahu, besok ada, ada sambungan esok tu. Dah Mirul, kita dah kena halau dah. Tak payah kau duduk situ lagi. Sekejap, sikit. Tak ada orang nak kau. Oh, Derek. Allah. Oh, dah. Balik, balik, balik. Dah tak payah stay lama-lama. Ada apa lagi? Ini, eh, jenis dah lagi ni. Buku dia. Jenis apa? Buku dia, biasa kalau tak Zero tu ada dalam kapal lagi eh? Tak, tak, tak. Ada dah. Dah balik dah. Aku balik lah. Lepas tu suruh apa? Aku dah hook dah. Ah tu, dia dah tukul ayat lain lah. Dah hilang lah tu. Bye bye. Oh, Pendragon dah hilang lah. Maknanya Rose hidup lah. Yes. Dengan George. Prepare the wet anchor sekarang eh. Oh, kau kita caw macam ni je? Caw macam tu je ke? Caw je kot? Yelah kot. Dia cakap apa ni? Dia tadi suruh pergi kapal kita balik. Oh, dia dah gerak, dia dah gerak. Dia dah gerak apa? Kita yang gerak. Oh, kita gerak. Oh, damn. Bye-bye. Mana ikut lah. Kita dah berperang sama-sama. No. Ada lagi lah combination yang tak open lagi. Ada, kena main lagi sebab statue tu kita pecahkan baru 5 je. Lepas tu kapal pula dia ada 15 kena pecah. Kita baru pecahkan 5 ke berapa lah. Oh, style gila. Kira Rose dengan George join. Ya, siapa nak bawa ni? Aku tak tahu kita nak ke mana ni. Aku pun tak tahu. Tengok map. Ada apa-apa? Eh, tak, tak, tak. Kita follow kapal tu. Kapal tu gerak. Follow, follow, follow. Oh, haa, dia gerak juga.
Sebab ada satu recommendation yang kita tak dapat lagi. Kita kena follow kapal dia. Wow. Lawa dia. Apa ambil gambar. Ambil gambar je tu. Ambil gambar. Tali, tali, tali. Abdul lah, Abdul lah. Darah lah. Oi, kau kena tembak oi. No. Lari. Kita kena pergi situ. Tahu dia? Kau kita kena pergi situ. Kena follow dia. Follow pak ikut. Nak ikut. Ya, nak ikut. Wei. Tel complete. Habis. Oh, habis. Tak ada mana lah 12,000 wei dapat. 12,000 punya. Oh. Tapi tu kan cepat ambil tu apa dia? Tu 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 warna kuning ni nyala lagi. Oh ya ke? Ikut terus. Ikut dia. Okey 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 aku naik ke layar. Turun ke layar nak. Until the end of the earth. Sebab masih lagi ni. Dah habis dah Rin. Eh tak ni. Tak ada mami dah tak ada dah buku dia. Cuba langgar. Ha. Dah habis tapi Rin. Tapi yang ni terbuka lagi. Ini saja je. Pulai lah. Serius lah, dia bagi fake hook ke? Serius lah. Tak ada lah, kita masuk. Oh, kita masuk. Oh, oh eh, ya. Wow, kita masuk. Wow. Wow, tiba-tiba ada di tempat lain. Wow. OMG. Please. Don't do this. Tak ada maknanya lah. Dah habis kan. Kau nak masuk apa benda. Kena masuk mana. Terus tu dia boleh nak masuk. Dia nak masuk juga tau. Kita cek si poster dekat. Lepas tu. Okay. Bawa turun kita teman. Jual. Eh ada reapers wey. Eh level 5 pula tu. Anjir. Oh, no. Anjir. No. Okay. Kita ke southeast. Kita ke Golden Sand Outpost. Right. Oh no. Alah dah habis lah. Sedih kan. Ada sambungan ni kot. Yang harta yang Davy Jones tu. Davy Jones lah. Yang siapa pegang tu. Tak settle lagi. Davy Jones pun tak mati. Davy Jones pun tak mati. Deadman Chess tu kan. Davy Jones pun tak mati lagi. Eh kanan tu Reaper. Tak Reaper jauh sikit daripada kita. Cuba kau tengok. Dekat dalam ni. Oh ada bridge tu. Bridge sebelah kanan. Oh my god. Sediakan cannon. Alright, sampai sini saja. Bye. Bye. Bye, Trun. Bye. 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 Eh, ini dah.